Boleh boleh. Press, press. Press, press, press. Dapat, dapat. Okay, press eh, press eh. Press, press. Dapat, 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 dapat. Player, player. Maintain main eh, maintain eh. Maintain, maintain. Press, press je. Okay eh, maintain eh, maintain eh. Suara lah. Stand by, stand by dalam, stand by dalam. Press, press dalam. Okay. Press, yes, good. Dik main dulu dik, jauh sangat tu dik. First ball. Okay, good Aish. Dapat, dapat. Press, press. Delay dia, jangan bagi dia shoot. Press tengah mana tengah. Baik Fari. Datang, datang, datang dekat dia. Datang. Yes. Yes. Seorang press. Ikut dia, ikut dia. Ikut dah delay dia.
Support dia. Delay dah, delay dah, delay dah, delay dah. Dapat Dan, baik Dan, baik dah. Tutup dah, tutup dah. Baik meh. Main balik macam biasa, main macam biasa. Main, main, main. Okey, tinggal bola, tinggal bola. Sorry balik. Makin player, ambil tuan satu. Baiklah Farid. Datang dekat dia, datang dekat dia. Baik Raid, baik Raid. Main, main, dik, dik, jambul dik, jangan main tuan try dik. Main balik, main balik. Yes, tengah mana tengah, tengah. Main balik, support dia, support, support Azwan. Sorang, sorang, sorang. Baik. Cengsai, cengsai. Press sikit. Tengah sikit, kuat sikit. Tengah, kompleks sikit. Main, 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 main. Relax. Pergi ni. Okay, tengah, tengah. Kompleks sikit eh. Sorry, Dick. Dik, your body, your body. Main. Okay. Hold, hold bola dia, hold bola dia, hold bola dia. Baik, Raish. Sorang je, sorang je. Dik, your body. Good dik, good try. First ball, first ball. Kill sekali, kill. Chase side, chase side. Yes, dig your ball first. Okay, good. Main. Handball rep. Main, main, main. Support dia. Okay, corner. Dan, stand by Dan, stand by Dan. Bola awak tu Dan. Check ball. Elok, elok. Yes, elok. Raid, Raid, sini Raid. Sini Raid. Eh, sini Raid, sini. Okay, thank you Raid. Okay, macam biasa lah, maintain lah, maintain, maintain. Maintain macam biasa. Main macam biasa player. Main macam biasa. Sorang, sorang je, sorang je. Belakang, belakang jaga. Sorang dik, yes. Potong. Jangan tinggal dia. Sorang, sorang ikut. Bantu sikit dik. Okay. Habis Aish. Yeah, good Aish.
Tutup, tutup. Baiklah Farid. Relax, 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 relax. Support Zidane, support Zidane, sorang support Zidane. Okay, marking, marking. Okay. Sorang, press sorang, dapat. Sorang, sorang, delay je, delay je. Tunggu sikit, turun sikit. Dia pergi ujung je, pergi ujung je, pergi ujung, pergi ujung. Jangan main tengah. Fahmi. Baiklah, Ish. Dapat, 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 dapat. Press. Okay. Ready bola, first ball. First ball. Standby, standby adik. Sorang press. Down sikit adik, adik down sikit adik. Thank you rep, thank you. Okay adik, adik relax. Gil, dalam kotak Gil. Dalam kotak. Standby. Dennis. Okay. Play macam biasa, macam biasa, main macam biasa. Ikut ikut apa ikut apa. Ikut je. Ha. Baik lagi ba. Relax, relax, relax. Datang, datang dekat Raid. Okay, awas, awas. Thank you, Rep. Main, main balik, main balik. Main balik. Sorang, sorang ikut. Okey, Aish, ikut Aish. Press sorang, press, press sorang. Press. Dapat, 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 dapat. Okey, awas. Okey, turun, turun. Turun. Support dia Aish, support Aish. Wey, macam mana tinggal? Support sikit dah turun bawah. Bola dulu mah. Pergi mah, pergi mah, pergi mah. Sorang ikut. Delay, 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 delay dah. Delay dah, yes. Alamak. Okay, main balik. Yeah, good, yes. Main balik, main balik. Main ti, adik, sayang dik. Relax, relax, tak apa, tak apa. Delay, delay, sorang, habis. Okay, that's one, baik. Cesak adik. Ma, your ball, Ma. Yeay. Ma. Ma. Okay, player, maintain, maintain. Macam biasa. Fastball, fastball. Sorang, sorang challenge.
Siapa ikut ni? Siapa ikut ni? Ballman, ballman. Fahmi, one task Fahmi. Yes, Fahmi. Kompet tengah balik. Keeper. Okay, relax. Okay, relax, relax, relax. Tak apa, tak apa, tak apa. Fastball, fastball. Bola kepala. Yes. Rap. Thank you, Rap. Aish, Aish. Aish. Sikit je, Aish. Separuh. Nice separuh, nice separuh, Aish. Right, ready, right? Bola, bola. Dik bola dulu dik. Baik dik. Sorang press. Baik ma. Fastball, fastball. Delay sorang. Bola, bola delay. Okay. Mana kick eh? Okay. Fastball, fastball. Fastball, fastball, marking. Thank you. Zach, Zach, that's one. Macam. Suara, suara, Zach, suara. Yeah, suara. Fastball. Datang, datang, datang. Datang dekat dia. Eh banyak eh, bahaya sikit. Okey. Ma press ma. Ama sorang je, ama sorang je ikut. Ma dapat ma, dapat ma, dapat ma. Sorang ikut, sorang ikut dia. Fastball, siapa ikut? Seorang press, press, dapat press. Haa, kan dapat. Ikut dah, delay dah. Sorang ikut, sorang press, dapat, dapat ma. Ha. Pergi, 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 pergi. Rap. Rap. Fastball, fastball. Sekali ni.
Okey. Marking, marking. Ikut song satu. Empat tapi ikut empat. Baik Farid, baik Farid. Kebah, kebah. Okey. Pergi kebah. Yeah, Farid. Oh, dua kotak pula. Standby follow up. Marking, marking, marking balik. Good for me. Gembar, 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 gembar. Oh, rap. Belakang Fahmi. Press sikit, press sikit. Flat. Delay dah tutup, tutup. Okay, awas, awas. Okay, kill. Aish, Aish, naik Aish. Gol-gol lah Aish. Okay, corner. Kill, kill, pergi kill. Yeah, betul. Alhamdulillah. Aish, baik Aish, baik Aish. Salam, salam. Ish. Tak nak save angle lah. Kill. Wakil bagi setiap pasukan untuk datang ke Kema Malaysia untuk mengambil ais. Kill. Akil.